I pun tak tahu sama ada pokok ni akan tiba-tiba jatuh bunuh kita dua orang ni. Jangan. Lepas tu the moment it fell, kita nak buat satu genting run. Dan hari ni kita nak review sebuah kereta BMW 6 Series 640i 3.0 liter turbo Cabriolet. This is the owner. Everyone know him, right? Mr. Bobby Ang. Sporim dia, apa yang kurang, dia punya color dual tone ni. Look at this, I love this. And then dia punya seat putih. I boleh rasa sikit-sikit terbolek. Okay, I try to honest apa yang I rasa, apa yang I suka, apa yang I tak suka dengan kereta ni. Tapi I takut sebab satu, owner kat sebelah. Dan nombor dua, owner tu I punya Sifu. Macam mana I nak kritik dia punya kereta? I nak try satu dia punya cornering. Okay, not bad. Body roll memang kurang, tapi you takkan rasa dia 3.0 turbo. yes. Dan dia produce lebih kurang 320 brake horsepower. Dan produce lebih kurang 420 Newton meter of torque. Yep. 550, come on. Dia punya berat 2 tan. Kita ambil satu contoh, normal car X70 lebih kurang 1.7 tan. So this one is the beast. Oh, lebih. Corner. Woo! Come on, 12 km untuk kereta besar macam ni, 2 tan 3.0 turbo. Saya punya Audi Ya. 350. Dah habis. Banyak tu. Oh, Lebih kurang I think lebih kurang telan minyak tu. 20%, 25% lagi jimat yang ni. Yes. Pagi, petang, Ah. you boleh drop top. Kenapa orang Malaysia cakap Malaysia Tak sesuai. tak sesuai? Sedap. The Sedap. feeling, The feeling. the sensation is amazing. Punya rezeki, dia pakai 3 tahun. Dia pakai 5 tahun. Dia cuma rugi 1 biji Pro 2 Azia E-Spec. 3 benda yang saya tak suka pasal kereta ni. Yang pertama, touchscreen head unit dengan dia punya rear view mirror. So kalau daripada sini, kesimpulan kat sini, kalau korang tengah cari sebuah kereta jimat minyak, boleh kata jimat minyak untuk kategori dia. Yang penting ada gaya, performance okay, handling not bad. Inilah BMW 640i.